nak upload nota dekat e-learning, pergi dekat masuk portal e-learning dulu. Okey, pergi enter, masuk V3. Okey, masukkan nombor, masukkan username dan juga password. Okey, tekan pergi my courses, pergi grup mana yang nak masukkan. Okey. Tapi kena pergi sini dulu. Dia akan, bila dah keluar macam ni, pergi lambang cincin ni, turn editing on. Sebab kalau tak buat macam tu, kita tak boleh nak upload nota lah. Okay, so by way, okay, so kita nak masukkan ni, kita tekan add activity or resource, klik. Okay, pergi ke file, tekan add. Okay, masukkan apa, katalah slide 1. Okay, nampak logo ni, tekan logo add file ni, choose file. Lepas tu masukkan mana nota yang nak dimasukkan. Kita katalah kecil plan. Okay, open. Okay, upload this file sampai dia ada macam ni. Save and return to the course. Begitu saja. Okay.